Siap? Yeah. Alright. Can, can we, start? Already started, yes. yeah, the recording has already started. Okay, alright. Assalamualaikum and good morning. Uh, before we start with our webinar, um, let's start it with um, Umul Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbana shrah lana sudurana wayassir lana umurana wahlul lana min lisani na yafqahu qawlana. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi washabihi wa sallam. Alhamdulillahillahi rabbil alamin. Amin. Alright, once again, assalamualaikum and good morning everyone. How are you? I hope everyone is good. Everyone is <tuh>. doing good. <tuh>. Alhamdulillah. All right, thank you so much for joining us at HighTel Webinar Series 2021. Well, for your information, today's topic, all right, for our first webinar is effective instructional content delivery. My name is Muhammad Safa Sharif Muhammad Salim. I am the moderator for today's webinar. Ladies and gentlemen, we are very lucky, right? Because together with us today, we have. a very experienced lecturer, researcher, teaching and learning enthusiast. In short, the most credible one for today's topic, I introduce to you Professor Dr. Abdul Karim Alias. Assalamualaikum, Prof. Assalamualaikum. <laughs> Sihat, Prof? Alhamdulillah. Alhamdulillah. So, apa sekarang ni, work from home, Prof? Huh? Ya, yeah, begitulah nampaknya. Oh, jadilah. <laughs> Hopefully, keadaan kita akan lebih baik, kita boleh balik ke office lah. Untuk environment kerja <laughs> yang betul ke? Hopefully. Oh, yeah. Okay. Alright, well, ladies and gentlemen, for your information, uh, Prof. Dr. Abdul Karim Alias is the Director of Center for Development of Academic Excellence, USM. So, we are very grateful sebab kita ada seorang yang sangat berpengalaman, yang sangat sesuai untuk merungkaikan topik kita pada hari ini, Effective Instructional Content Delivery. So, Prof, are you ready? Ya ya ready. Ever oh, okay. Ready. All right, great, great. So the floor is yours, Prof. Terima kasih Dr. <coughs> Safwat. Uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera kepada semua sahabat-sahabat di UiTM <coughs> Cawangan uh, Seri Iskandar Perak eh. Boleh dengar saya jelas ke? Boleh, Prof. Dengan jelas. audio dulu ya. Eh. Mm, okay. So um, my voice is always on the low punya ni, low key orang kata lah. And and I'm trying to not to raise sangat because nak preserve my voice. Petang nanti ada satu lagi program. So I hope you can hear me clearly. If you're not, uh, maybe put your speaker at the maximum level. <laughs> <laughs> so first of all, um, okay, nampaknya okay clear. Thank you. <clears throat> Um, first of all, saya ucapkan banyak terima kasih kepada pihak UITM Sri Iskandar kerana sudi untuk menjemput saya untuk bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan pada pagi ini ya, yeah? untuk berkongsi tentang tajuk yang diberikannya ini Effective Instructional Content Delivery So the keyword <coughs> the keyword there effective so how effective is effective that is something yang kita kena fikirkan ya, yeah? um, and instructional content so meaning that content that we develop uh, for our for our course, for our class, for our class, for our teaching, yeah, and it could be digital, online, it could be the traditional one, it doesn't matter, content is content, yeah, <clears throat> because um, the secretariat. Did not specify whether we are focusing more for digital content for online delivery, online uh, learning. So I make it more general. But actually, you will find uh, that the focus here actually more on digital. Um, but I I believe the concept the principles are applicable also to develop uh, the, the different format of content. Yeah? um i have about if I'm not mistaken about six, sixty 60 or 70 uh slides okay so i think um you know this uh, program is for two hours so maybe in between we can have a break for five minutes maybe yeah <clears throat> and uh, I'm, I'm going to give you the link to download all the slides so you can have it you can uh, repurpose it remix modify reshare re share again yeah so i, I make it available uh, to everyone and during this presentation feel free to interject anytime so let's make it very informal and conversational okay <clears throat> and i would also encourage uh, all of you to be an active listener how to be an active listener? The way I do it when I when I'm a participant in any webinar, I you will see if you are with me in any webinar. If you see me there as a participant, I'll be one of the participants who are active, sharing things in the chat. Any good point being being uh, being said by the speaker, I will share in the chat. Mm -hmm. chat. And some, sometimes I will find additional resources. I just Google it very fast and share in the chat box. That's how uh, I teach my students also in my class. I told them, I always tell them, if you want to have the maximum benefit from our every session, you have to play your role as an active listener. How to be an active listener? So, the same thing that I was telling you just now. Okay so let's see who uh, among the how many uh, that we have here are the active listener actively sharing good points from my presentation sharing uh, other resources and so on and by doing that you will find that you will get the maximum benefit from the session i don't attend many webinars i only attend the one that i really like to learn something from and when I decide to attend the session, I will be the active listener. I don't. I will, I will focus. You know, I will not do other things because otherwise I will waste my time. Because I won't. I won't go back to watch the recording. Sadly, all of us are very busy, right? So when you decide, I want to attend this one because I want to learn something. I will really focus and I will be an active listener that's how we teach our students uh, i will always say to my students also you know what <clears throat> tango it takes two to tango uh, no this, this is real huh? i always in the first session i told my students it takes two to tango so do you want to tango with me if not you know i'll be doing things by myself throughout this semester it's not going to be fun right so let's tango it takes two to tango ah macam tu so two ways communication that's why i would encourage you you know interject anytime jangan uh, let this know apa ni uh, uh, protocol ke apa ke just uh, yeah ah uh, apa ni nak tanya soalan ke okay, angkat tangan gitu -tang. apa oh, well, the best kan Alright. right baru dua 2 jam tak terasa ah macam tu boleh eh? boleh bagi tunjuk thumbs up sikit dalam WhatsApp ah eh, WhatsApp pula <laughs> dalam apa ni Webex tu tunjuk thumbs up sikit tak nampak apa ha ah, tu dia okey alright um, so uh, effective instructional content delivery eh hmm. apa yang kita nak uh, siapa yang saya nak kongsikan hari ni bila saya lihat tajuk ni, content, sebenarnya kan, uh, pada pandangan, pandangan saya lah, uh, you can agree to agree, we can agree to disagree, yeah? uh, I'm not imposing anything here. First, I think before we talk about content, before we even talk about content, I think we should talk about the instructional strategy itself. And content is actually part of it. Content is only a kind of a component or subset of of the whole instructional approach or instructional strategy. The develop context only because we are you know kind of we, we transition from face to face to online for for the time being fully online it's no, it's no longer kind of a blended face to face and online therefore um and it's going to be kind of uh, long haul. Lah, Jadi, mau tak mau, we need to re-strategize, rethink the whole approach of kita punya instructional strategy. No longer we think about what we, we what we do in face-to-face -face, kita nak replicate exactly dalam online. There's no way uh, we can do that. We need to do some kind of readjustment or rethink lah orang kata. Ada yang kata reimagine lah, reengineer ke tak kisahlah. Yang pentingnya kita perlu membuat sedikit perubahan gaya dan pendekatan dan sebagainya. And as part of that yang berkait rapat dengannya is the content. Uh, dia bukan content dulu. <laughs> Tapi of course lah mungkin nak fokus content. Lagi-lagi kan? ni. Uh, dia bukan content dulu. Content tu come next. And even content itself, pada pandapat saya, tidak perlu juga rethinking juga di situ. Rethink of content strategy. Apa yang saya maksudkan ini nanti kita lihat bersama-sama. And you can always question. Yeah? I want you to be very critical about it. Don't just accept it. Yeah, that's what critical thinking is about. Um, you don't simply agree, no matter who is. You know, who is speaking or who, who is talking, you know, no matter no, I don't agree. You disagree, but you have reason to agree and you have your own uh, you know counter suggestion and so on. Then the, the next one we will be I'll be talking about criteria for effect of effective digital content. And this is where you know what effective means. Kita can going to What does effective means and how effective is effective? And we have to go and and based on evidence on research evidence don't take it from me we have to take it from research evidence and uh, it just so happened that i have just finished with uh, apa ni written a book nanti i share dengan you all yang sepatutnya dilancarkan semalam tapi tunggu-tunggu ISBN tak dapat-dapat lagi i -E isbn buku tu nanti saya tunjukkan ada 25 25 ways to make your student think Uh, cognitive engagement and all these 25 methods ni, techniques ni, are evidence based uh, so nanti, uh, you all dapat buku tu, ya? <laughs> and approach to content production and content platform yang ini saya focus <laughs> today we're going to talk about rethinking content strategy maybe and the effectiveness of, of the content uh, design, design, And for your information, I want to qualify this uh, to make to make it very clear. I'm sure many of you here are uh, have uh, education approach uh, education background. Maybe some of you are instructional design or ID people, but I am not. I am food uh, professor of food technology. Jadi eh? uh, how, what qualify me to talk about all this? Yeah. i'm uh, I, I, based on my own personal experience. i'm basically a practitioner. i've been using uh, all this for a long time. and i studied all the research. i read, you know, i read a lot. i studied the research evidence and so on. so these are all based on research evidence from educational area. Not from my own research because I don't do research at all in this area. All my publications are on food, uh, food technology. Okay, so that I have to make it very clear. Because because people question the authority, yeah, people question the authority. So I got uh, I no, I, I'm, I'm not in this area. But since you all jump I'm to share. I share. Just the sharing, in July, Yeah. Ah, okay. Now first, first thing first. before we even talk about content, yeah, this is what my my suggestion is. Kita kena tengok dulu kita punya instructional strategy. Rethink your instructional strategy, and by by getting into online punya ni sebenarnya, janganlah kita anggap ini sebagai suatu masalah besar dan suatu apa orang kata benda yang kita ni. This is peluang kita tahu, opportunity to be very creative and to learn new skill. So, take it positively. And I believe now, almost two years now, with, uh, doing online, uh, those who started from zero, those who never even bothered to know about, to learn about online and so on, now I, I, I think you start to appreciate. So, when we go back to so called uh, new normal, I'm sure you will take some of what you have learned in you know, the online into your uh, face to face. And this time you will do be you will be doing blended learning in a more meaningful, more impactful way. Dulu pun kita buat blended learning, tapi begitu gitu ajalah lah. Orang kata blended learning. Oh ya, yeah, we are doing blended learning. Kita perlu report lah. So, uh, JPT, KPT minta report. Lah. Yeah, we are doing blended learning. 100% Uitm. Hebat. <laughs> <laughs> Hebat. What? But to me, it's always a big question mark what does your blended learning means how impactful how ni so sekarang kita dah ada peluang <coughs> dulunya mungkin orang buat bila part yang online tu e-learning part tu begitu begitu je lah dia tanya. but now you can dive in you know what uh, what work what didn't work dan sebagainya so be creative ya yeah, be creative peluang yang banyak untuk kita be creative so Ah, uh, I just want to take one point from this book, and this is my favorite book. Yeah. Tak habis-habis baca buku ni. Ha, uh, ni buku ni. Buku ni disain oleh, ditandatangani oleh pengarangnya. Semasa saya pergi melawat dia di University of Pittsburgh. Buku ni. Ya. Yeah? Saya masuk-masuk je bilik dia. Dia terus bagi buku ni. Dia, wow, oh, this is a signed copy. Wow, thank you so much. Because buku ini saya sangat suka sampai saya pergi mencari pengarangnya di University of Pittsburgh. Uh, saya tak dapat apa-apa commission, don't worry. Saya nak cadangkan kepada tuan-tuan dan puan-puan uh, invest dalam buku ini. ya. Yeah? Uh, dan saya juga ada beli soft copy-nya daripada Amazon. But I was told kalau you google tajuk buku ni Somehow someone ada upload dia punya whole pdf uh, I, I'm just saying that uh, I'm not saying anything eh? I'm just saying that Saya <laughs> <I> tak mahu terlibat <laughs> You know what I mean eh? So uh, Ada tujuh research based principle for smart teaching Saya nak ambil principle nombor tiga <throat> saja Dalam konsep kita ni So when we talk about re thinking our instructional strategy salah satu benda yang sangat penting ya yeah, adalah motivation what factors motivate students to learn so just read that chapter in this book what factors motivate students to learn and this is applicable the principles are applicable for face to face as well as online but the challenge the challenges are even more In the online environment. So, I'm not going to elaborate that in this because we are talking about content here. But always remember, regardless of uh, how good your content is, if the students are not motivated to learn, then uh, you know your content doesn't serve any or much purpose. So, this one is the prerequisite motivation. And uh, motivation to learn is a prerequisite for engagement. There's another challenge for us, yeah. Another challenge for us, whether face to face, or, or online. But again, again, online is even more challenging. Yeah, to to engage participant like now is not easy because I don't know what you are doing there, you know. Even when I ask you to do one activity, we were going to have to we'll do at least one activity shortly. You will only get every time 20%. People will respond. The rest will just don't bother to respond. So that's the challenge of engagement. So motivation is a prerequisite for engagement. Engagement is a prerequisite for learning. Meaning that if you want learning to happen, then you must engage the students if you want to engage the students they must be motivated to do whatever that you ask them to do ah uh, suka rela dia seronok nak buat malah dia menunggu eh, apa aktiviti nak buat ah uh, kalau kita dapat macam itu tu memang lah. ya yeah? but there is something yang not easy to to get and i myself still something ni eh? different batch of student different apa ni Different nampak terma Kan kadang-kadang memang susah nak bagi motivation So Before anything Pay attention to learner engagement And motivation okay? Then only we can talk about Content Because this is the prerequisite for student engagement And remember Sometimes uh, We are too We Develop Different We give students a lot of content, uh, a lot of readings, material, a lot of video to watch, a lot of things, you know in the form of you know, different form of content, to the extent that students get <laughs> students get so-called cognitive overload. Yeah, cognitive overload. So this is something that we need to be very mindful, very, very careful, yeah so that students would not get cognitive overload. But it turned out uh, from our survey yang letter bukan letter survey kita baru habis exam itu kita buat another survey. So uh, this previous one, eh, it turned out that students are students were facing this issue of cognitive overload. So what is the mitigation? How do we mitigate this one? So salah satu approachnya kita minta you know apa uh, ni all the all the Lecturers involved in teaching the let's say five courses for that program in particular semester, they sit down together, look at the timetable, and then you know uh, try to kind of spread out and see what's the the so called overall uh, the, the kind of assignment and so on. So we we try to kind of uh, coordinate uh, as a big group. Previously basically, what teach each Even the one to. course, team teaching. Dua orang atau tiga orang mengajar, they don't talk to each other. So masing-masing bagi, you know, satu kursus tu tiga orang mengajar, masing-masing bagi dia punya assignment. Dia, so wow, oh, itu yang jadi kognitif overload. So kita kena betul-betul selaraskan ya, selaras, selaraskan. Okay, wow, That, that's good. I can see some some uh, participants here are. Uh, uh, sharing something uh, sharing some of the points uh, kalau tengok macam ni baru rasa seronoklah kita sebagai lecturer kan bila tengok student uh, ber apa ni berinteraksi sharing point, sharing apa kita pun rasa semangat kan uh, jadi nampak ada so called vibrant uh, conversation uh, we assume lah we assume there is an engagement there because they are listening and they are sharing points in the chat uh, kadang-kadang ada waktunya dia tak berapa aktif kadang-kadang bila tak aktif tu kita kita remind the students again. itu yang saya buatlah ya yeah. uh, insya-Allah uh, students are um, uh, quite obedient uh, they are they are playing their role as well ya yeah. sebab saya kata dekat student kalau you all tak tunjukkan you all punya enthusiasm lama-lama uh, saya sendiri pun akan hilang enthusiasm uh, saya pun hanyalah manusia biasa ha, macam tu kan So uh, you know they will respect that. So thank you very much for those who are responding um, and and sharing. Okay, now I mentioned earlier, um, whatever we do must be based on evidence. So when we are rethinking our instructional strategy as well as our instructional content, we don't do it. Without any basis, we must be guided. Yeah, we must be guided what uh, the evidence that that uh, what worked and what didn't work from research. This is very important. Yeah, this is very important. Otherwise uh, kita akan shock sendiri. Kita buat kita rasa oh yeah yeah apa ni is very effective. Tapi sebenarnya kalau from research tidak menunjukkan efektif. Kemudian bila dapat student feedback pun, you know. So um, student feedback sometimes uh, doesn't give you the whole true picture. Also, yeah, because sometimes maybe you know they want to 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 please you. They don't want so they are not saying uh, you know uh, doesn't give a true picture sometimes. So why not get the before before we decide to change you know or to choose a different strategies, some strategies and, and so on. See what worked, what didn't work from research. So. There's a lot of uh, research done in education sebenarnya, tapi malangnya, all this good research finding tak sampai kepada people that matters. People that matters is kita lah, kan? Kita yang bukan education background ni kena mencari, kena proactively reading. You know, that's why I would encourage you, to, you all to read. Yeah, I will give you one or two uh, places or website my favourite where you can keep up with new things and learn new things on the pedagogical aspect. Yeah. So, cuma kalau tak banyak pun, kalau tak banyak pun, I nak share den dengan, you all. Yeah. This one I baru discover juga. Masih dalam proses penulisan buku. Yeah. And I, I discovered this one. Um, the work of John Hattis. Yeah. John Hattie ni dia popular. Dia buku dia ada beberapa buah buku. Buku dia yang paling popular adalah Visible Learning. Yeah. Visible Learning. And uh, I would encourage you all to to get that book as well. Tapi dia juga ada website. Dia dalam apa yang dibuat John Hattie ni dia buat meta analysis. Dia dia melihat kepada apa ni ber enam puluh ribu research uh, papers. Um, kemudian dia buat survey dengan berapa ratus ribu student dan It is a big study. And in he always update the the latest information yeah, the latest study so basically from from uh, the the findings um uh, dia dia rankkan kaedah-kaedah ya yeah? kaedah-kaedah uh, uh, apa ni instructional strategy yang uh, mana yang berkesan yang mana tidak berkesan yang mana kurang berkesan dia meng, dia menggunakan istilah influence eh? dia gunakan istilah influence influence ini sebenarnya adalah mewakili kaedah-kaedah uh, specific yang digunakan uh, apa ni problem based lah whatever lah semua benda tu jigsaw method I'm sure you all know that jigsaw method one of my favorite uh, jigsaw and and dia uh, apa ni kalau kita nak tengok dia efektif ke tak efektif ke kita tengok effect size yang lain-lain tak payah tengok tak apalah kita tengok effect size so effect size anything above 0.4 above 0.4 can be considered effective so if you think of jigsaw because jigsaw happened to be one of my favorite uh, method that i use 1.2 1.2 meaning that it is very effective very impactful so this instructional strategy the content is what the content could be just a reading material could be an article From a website, that's the content. So uh, it could be, you know, usually is a kita buat jigsaw ni untuk satu topik yang besar lah. Banyak banyak fakta banyak banyak facts di situ banyak banyak content lah. Kalau kita nak cover ni mungkin kita perlukan uh, 6 jam baru habis 6 kelas kan. So itu sesuai untuk kita buat jigsaw topik-topik yang besar ni yang banyak factual content apa semua ni ha nah, ini sesuai untuk kita buat jigsaw. So the the content in this case is a, is is the whole topic is the chapter in the form of reading material. Tapi yang penting di sini adalah the instructional strategy dengan menggunakan jigsaw. Uh, which make it very efficient. which make it very efficient. Uh, so mana uh, mana macam mana kita tahu dia dia very effective kita tengok kalau mengikut research dia punya effect size sini 1.2 so saya amat amat menggalakkan um, all of you have a look ya yeah? when we talk about in rethink instructional strategy ni apa kaedah yang kita nak pilih yang berkesan dan sebagainya we'll cubalah, uh, berdasarkan uh, cuba lihat hasil kerja apa ni uh, John Hattie ni ya yeah? uh, Okay, so now another one, still talking about instructional strategy here. This diagram I think would be uh this uh, this diagram I I draw this diagram uh you can find in my book Yang Talisa's book Um so whatever instructional strategy yang kita daripada John Hattie's work and whatever content. That you use, it could be a video, could be a podcast, it could be text, it could be apa ni, apa ni, apa lagi reading material PDF, whatever lah, yeah. It doesn't really matter because what are the activities that you get students to do based on the content that you give them? Itu yang penting, sebenarnya. Okay, so. Di ini satu model yang uh, sangat baik untuk kita fahami dipanggil TPT Cognitive Engagement Model and Quadrant Analysis. TPT ini stand for Total Participation Technique. Daripada buku ini ya, buku ni oleh uh, apa ni? Himile and Himile ni Tajuk dia Total Participation Technique. Ini juga salah satu buku yang apa ni saya cadangkan pada tuan-tuan dan puan-puan semua kalau ada peluang belilah buku ini ya yeah. tak usah beli banyak buku beli buku yang tadi tu how learning works ini satu beli buku ini total participation technique satu ya yeah. ini akan membantu uh, dalam buku ni dia ada dia baru update second second apa ni second version second edition saya beli yang first edition dia ada tiga, yang first edition ada 35 kaedah pilih aja And this kaedah akan memastikan student akan berada dalam Q4. Ha, cuba kita lihat ya, apa dia ada. Di sebelah kiri ni, thinking, cognitive. So when we talk about student engagement, ada tiga dimensi. Ya. Student engagement ni ada tiga dimensi. Satu kita panggil behavioral engagement. Behavioral engagement, something yang kita boleh nampak. Wah, dia aktif, dia apa ni, dia lah yang akan apa ni, Uh, macam sekarang ni nak tengok behavioral engagement saya dah tengok dalam chat box lah. Siapa yang engage yang yang apa ni share point, share apa dalam tu ah. Itu behavioral engagement. You can see from from the the action. Okay. Uh, second one is called affective engagement. More on emotional engagement. Okay. More on emotional engagement. Dan yang ketiganya uh, yang yang boleh dikatakan sangat penting adalah cognitive engagement. We want to get students to think. And think critically. Think creatively. Critical thinking, creative thinking, divergent thinking, convergent thinking, all these things. So, cuba sekarang ni, bayang uh, cuba, cuba, cuba apa ti. Kalau uh, lupa nak set up this activity. Uh, tapi lepas ni ya, tak apa. Uh, saya nak tuan-tuan uh, dan semua fikirkan ya yeah? <coughs> on the y axis is thinking on the x axis is participation so you will, you can have four scenario eh scenario <coughs> yang pertama q1 adalah scenario di mana low cognition, low participation. Dah lah participation low. Tak ramai student yang apa ni, uh, tak ramai student yang participate. Yang lain yang lain tu tengok aja mungkin. Kemudian low cognition. Maknanya dia tidak melibatkan higher order thinking. Dia mungkin, mungkin more on or lower order thinking. But more lots, less hots. Ha. Q2, low cognition tapi high participation. <coughs> Contoh eh, macam <coughs> kahut. yang ramai orang suka buat kahut. So, kahut bila kita buat orang no, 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 dengan music, orang student pun sana, happy semua. High participation. Okay, nampak? <coughs> Behavioral engagement is high. Tapi adakah cognitive engagement also high? Emotional engagement mungkin juga high. Kau dah rasa seronok. Tapi mungkin cognitive engagement in this case is low. So be careful. Kadang-kadang kita tengok student seronok je. Wah, kita pun seronok lah. Wah, student is happy. Bila kita buat kahoot dan sebagainya. But, oh, high. <clears throat> Tapi in terms of cognitive engagement, they they are not thinking much. So they they tak go dive, you know, they tak dive in much into the content. So to low cognition, high participation. Q3, high cognition, low participation. Oh, dari segi activity, tu okay, dan content yang kita gunakan, dia akan really get student to perah otak. Okay, dia perah otak. Dia nak kena fikir. Critical thinking means very high. but low participation. Young participate, young you know, young know, maybe so-called good student and so on. But especially online. Yeah? So low participation. <clears throat> but mostly we want to be in Q4. So when you design your content and also instructional strategy around that content, What you want to achieve Your aim Should be the Q4 uh, So High cognition High participation Wah wow, ini baru Bagus High cognition High participation So <coughs> Dalam satu minit ni Saya nak Tuan-tuan dan perempuan dulu uh, Apa ni? Tuan-tuan dan perempuan Cuba uh, cuba reflect reflect buat uh, reflection your classroom whatever that you do eh di manakah anda Q1 Q2 Q3 Q4 fikir je dulu kita kita akan kita akan diam sejenak fikir untuk satu minit kemudian saya akan minta tuan-tuan dan puan respon boleh ya eh? so one minute Okay, sekarang uh, what I want you to do is to go to this link yang saya akan letak ya yeah, dalam dalam chat box tadi dalam chat box yang saya baru baru letak ni menti.com. Click that link, you will come to this page. Yeah, you will come to this page. And now uh, please. please uh, respond to to that describe the level of thinking and participation of your student in your class where are you q four q one q two q three q four maybe i can go back to the slide yang three yang one yang yeah so where are you and and please be, that, be honest about it it's okay if you're in q1 because if you think you are in q1 then you know maybe you want to move slowly and rethink this is about rethinking rethinking re strategize looking at your instructional strategy looking at your uh, instructional content uh, <clears throat> we have not come into to that much point uh, in the second part we will talk more on the content part but now we are talking about instructional strategy itself because any content that we have need to be coupled with instructional strategy okay so um, you want to be as much as possible in q4 yeah in q4 because uh, this is where you get high participation, means you get high behavioral engagement. You can also get high emotional or affective engagement. And high cognition means you get high cognitive engagement. So you have all the three dimensions of student engagement. Then you have no issue here. Your engagement, student engagement is top notch. Uh, macam tu. Okay. And this is applicable in face-to-face -face as, well, as well as online. So, this model ni, quadrant ni, eh, ya, yeah, sangat penting untuk kita sebagai apa ni reflection kepada kita. Am I being effective or not? Is my instructional strategy is effective or not? Is my instructional content is effective or not? Effective or not answer that <clears throat> if you are in q4 there's a high chances that it is you are effective yeah because uh, if you are using evidence-based strategy then you should be all right uh -huh. okay so by, by of course like kita action research on on whatever we can effective tapi kalau tak buat pun at least kita kata-kata kita menggunakan kaedah-kaedah yang telah terbukti daripada lot of research yang memang dianya efektif. Um, okay. Alright. So, let's jump to kita punya ni. Wow. Ghost huh. 40 lebih. Respond how many do we have here? Oh, satu lebih. Saya ingatkan uh, kita oh, kalau 100 lebih dapat 40 lebih not good enough ni. Tak boleh lah macam ni UITM. Come on. <laughs> Because UITM Sri Iskandar ni selalu dia punya participant memang very active. Selalulah kan. Uh, okay. Tadi saya ingatkan participant dalam 50-60 orang. Saya so, dapat 40 lebih tu memang hebat lah. Bila saya check ni tengok ada 100 lebih. Mana boleh. Tak boleh at least 50% of 100 lebih ni berapa? 140. At least patu ada 70 ni. Oh, tengok tu cantik je graf ni keluar. Ah ni dah hilang dia ada maksimum ni free ni. Free free account dia ada free maksimum sampai 50 lebih. Tapi yang ni kita nampak average lah. Okay. Dia dapat dibagi average. So kalau kita tengok uh, most of the survey yang saya buat memang saya dapat around here lah. Uh, so interestingly Uh, tapi tadi kalau kita sebelum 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 kita apa tadi kita nampak ada juga dalam semua quarter eh jadi so, so tak apa bagi mereka yang uh, declare dia dalam quarter 1 kita go back to kita slide ni if you are here low cognition low participation um most likely you are not effective you know most likely but See whether dia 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 selari tak dengan dia punya student uh, feedback dan sebagainya so ya because uh, here there is not much of uh, high cognitive engagement here not much of critical thinking here not much of behavioral engagement here not much of emotional engagement in other words q1 semua low semuanya low so low student engagement q2 ni high participation indicate high behavioral engagement macam kita buat kahoot kan wah wow, dia seronok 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 have fun tapi bila apa ni sebenarnya dia tak belajar banyak pun sebab dia tak fikir banyak pun dia fikir-fikir -fikir sikit fikir juga tapi low lower order thinking ha, macam tu dan Q3 high cognition tapi low participation pun tak tak bagus juga Okay, yang kita nak adalah Q4. Q4 is where you get high student engagement in all the three dimension. Apakah dimensi itu? Tiga dimensi itu boleh type balik dalam chat box. Apakah tiga dimensi of student engagement tadi tuan-tuan dan -tuan, puan? Kalau boleh type balik ya dalam chat box. So while waiting for you to respond to that. Ada soalan ya. Does the participation here include daripada Dr. Noh Hafiza eh? Does the participation here include their participation in completing tasks or homework after the lecture? Yes. This diagram, yeah, this diagram is applicable whether for synchronous as well as asynchronous. Jadi maknanya, uh, itu, uh, itu soalan yang bagus. Bila kita, actually kan, uh, saya lebih suka kalau kita banyak buat asynchronous supaya sudut tak berat sangat tau. No. Tapi bila kita buat asynchronous, amatlah penting untuk kita design kita punya instructional strategy, content dan sebagainya. Untuk kita memberi, untuk kita mendapatkan Q4. High cognition and high participation. Okay. So, um. Uh, tapi of course uh, the way we observe is different. Kalau sinkronis ni kita dapat nampak immediately kan. Kalau asynchronous tu uh, kita boleh kita kita kita, kena tengok lah dari segi apa ni. The analytics dia tu kita boleh tengok. Yeah. Uh, so yes, the answer is yes. Thank you very much. Uh, that is a good question from uh, Dr. Noor Um, uh, ada yang share jigsaw method ya. Yeah? Saya ada satu video uh, webinar yang saya buat ya di YouTube. Uh, di mana kami menerang, saya dengan Mike Click menerangkan bagaimana kami buat jigsaw online. Sebab jigsaw face to face mungkin ramai dah tahu buat kan. Dan sebenarnya masih yang terbaik kalau buat face to face lah jigsaw ni. Online ni okey lah tapi kena ubah suai sedikit eh. Uh, yeah, by the way, how many of you are familiar dengan jigsaw eh? Saya main sebut je jigsaw ni. Um so uh, belum ada nampak lagi orang respon dalam chat box tu what are the three dimension of student engagement ah okay ada keluar dah behavior ya yeah, behavioral engagement cognitive engagement affective engagement ah uh, yes saya harap eh uh, tuan-tuan dan puan nanti lepas ni google ya yeah, apa ni cuba cuba fahamkan tiga dimensi ni ya yeah, tiga dimensi ni dan kalau kita dapat tiga-tiga ni which is, which means that kita dalam Q4 ah uh, wala tahu tu terbaik, lah terbaik ya yeah? tak biasa eh? dengan jigsaw okey uh, tak apa beli buku saya nanti <laughs> oh jigsaw ni ya yeah, kalau kita tengok tadi research oleh Jim Hattie tadi kan very impactful 1.2 dia punya size effect size anything above 0.4 dah cukup Powerful you need one point two above one so very very powerful wow. so you go to my youtube okay let me show you um, if you go to my channel and i i i would uh, invite to invite you to all, you all to subscribe to my youtube channel yeah? so go to my channel youtube channel search for Jigsaw, ya, ada yang katakan Jigsaw. Ya, yeah, this one ya. Yeah? How to design, ini ya, yeah? how to design online Jigsaw. is different story. It's different story. So terangkan ya. Yeah? I just copy and paste it here. So uh, feel free to apa ni? someone can share the link if you can share the link in the chat yeah and by the way uh, the book that i mentioned i described the jigsaw method uh, yeah this is the book yang um, akan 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 di akan apa ni di, di boleh didapati dalam uh, kami punya ebook platform nanti saya share the address to the ebook platform Uh, tapi tengah tunggu IIS, ISBN ya. Yeah? So as you can see, the I have the jigsaw method. Uh, this one the full cool version. Okay. okay so So uh, insyaallah um, dalam tu saya ada satu chapter yang menerangkan dengan detail bagaimana membuat uh, kaedah jigsaw, right? So. Um, Now, back to it I can take a break. Do a minute, do take a minute. So this is very important, yeah. Uh, I I hope all of you, at least for today's session, to take away this one. Uh so that you can rethink about your instructional strategy. Uh what reflection, where are you? Like tadi kita buat exercise four, Which is good. But are you really in Q4? Uh that one you have to really be very Uh, very truthful about it yeah. kalau you rasa you are in Q3 ini pun tak bagus juga, ini, ini macam kita shock sendiri tau, kita buat kaedah tu cantik lah you know, content kita pun hebat tapi student tak mau participate, uh, mana ini isu apa ni dalam Q3 ni, apa isu kita hadapi ni, siapa boleh type siapa boleh mute microphone, kalau nak jawab ataupun letak dalam uh, chat box what is the main issue that we are facing in Q3? This a high cognition punya uh, apa ni, method that we use, technique, um, and even the content is, you know, higher order thinking, require higher order thinking or critical thinking, but low participation. Uh, soalan daripada Dr. Mahyuna, eh? nanti saya jawab. So, My the question now is in what is the issue in Q3? We we have high cognition uh strategy but low participation from students. What is the issue that we are facing in Q3? Anyone? Uh Salam, Prof. Imran here. Yeah, yeah. Yeah, look, uh, I I I am I I am facing Q3 because mm. uh, I am teaching uh theoretical subject, not uh, theoretical subject, one of it. For degree students, and, and memang I feel, rasa dah uh, hebat lah. You know, we we give uh, questions yang, you know, mind bubbling yang memang need to understand the theory behind why is this software like this. Tapi you get the response macam, hello, are you there? Hello, are you there? <laughs> uh, so I I tried a few methods dah kurangkan uh, like you say, I I can jump from Q3 to Q2 anytime. Bila saya jump to kahoot, uh I'm happy. But yeah. when i when i put a quick q three questions uh i i i blame myself i come back and I blame myself I say, well, maybe it's my voice maybe it's my content maybe it's my slides so yeah. i I try not to blame the students i blame myself <laughs> but yeah. um so maybe uh it's the way I deliver my it's not That means something is wrong in me delivering the fundamentals. That apa namanya that, that the students cannot get. So if the fundamental is not delivered well, maka then I, I think you know you I'm going for low cognitive. Lah tu. So I I I've already change uh, changed my style so that my fundamental is more lah. I bagi banyak example. Ada sedikit improvement. I'm moving to 2.1 already. E 2.5, Q 2.5. Tapi I am still not yet. I mean I'm still not there yet lah. So I think the to answer your question, why is it uh, for low participation is because uh, the fundamental is wrong. The fundamental in my teach in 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 the teaching is wrong. So you get a low participation. I mean that's what I I feel. I mean that's On, on my, my personal opinion on my personal subject. Thank you. Thank you. And that's very good. That's very good. so I, I need, I, I want to engage you cognitively now. Yeah, I uh, can dwell on this a little bit. I uh, can take a break now. Tapi while taking a break, I, I want you to you all to dwell on these questions. The question again. I repeat. Why what is the issue or could be issues. That We are having in Q3. Yeah, high condition, low participation. I can see some very good uh, response. Thank you so much for for those who who have responded. I can see some interesting point uh, here. So let, let's dwell on it a little bit more. Let's take a five minutes break. Then we come back, let's say spool minute. Sorry, minute. boleh eh? boleh prof. Sekarang, eh? okay. boleh okay Waalaikumsalam ha okay kita come back 10 5 minit at the same time teruskan kalau ada respon fikirkan soalan tadi dan respon ya yeah? okey kita come back 10 5 minit okey boleh boleh thank you prof terima kasih saya akan disappear <laughs> <laughs> okey bye prof

Assalamualaikum. So we are back. Everyone, can we proceed? Waalaikumsalam. So boleh kita proceed ya? Yeah? Waalaikumsalam, Prof. Yes, yes, yes. Lepas, lepas minum sekejap tadi. Alhamdulillah, <laughs> Alhamdulillah. Okay. Um, tadi sebelum break, sebelum break, yeah. saya ada minta bantuan yeah. um, kempunan semua. Ah, yeah. yes, our self-esteem kan. Untuk pada orang kan, jadi kita pun happy kan. Kan apa salahnya? Okay, um, saya ada share satu dalam dalam link satu presentation saya on eight strategies to deliver engaging online learning. So boleh download lah ya. Yeah? Tapi ini bukan tajuk kita yang untuk keseluruhan pagi ni. Eh? Kita ada lebih kurang uh, less than 1 hour to work, to to go to the content punya area tapi saya akan go through to very quickly lah. Siang so penting itu sebenarnya adalah the instructional strategy tu. In fact, when we talk about active learning, eh? when we talk about active learning tu when we talk about active learning kita nak dalam q4 ni sebenarnya itu baru active learning yang sebenar-benarnya high cognition high participation so tadi soalan sebelum kita break tadi kalau kita berada dalam q3 high cognition tapi low participation itu belum lagi betul-betul uh, kita dapat sepenuhnya so called active learning and full student engagement tapi mengapa kita berada dalam Q3 saya nampak ada a uh, few of you have responded which is very good thank you so much uh, tapi saya seram mungkin dalam 10% saja tu yang respond tapi kenapa lah Okay, sebelum kita teruskan uh, agak-agaknya dah berat juga tak kita punya otak kita ni huh? duk fikir tentang yang ini tadi so why not kita have fun a little bit. Uh, saya bagi brain teaser sikit kat tuan-tuan dan puan-puan. Uh, brain teaser sikit ya. Eh? Uh, cuba tengok soalan ni dulu. Ada dua jak kosong berkapasiti 5 liter dan 3 liter. Kedua-duanya tak ada garis pengukur volume. Ha, uh, ini jak kosong. Tak ada garis apa tu. Garis scale kat tepi tu. Macam mana nak sukat air sebanyak 1 liter dengan tepat. Menggunakan kedua-dua jak tersebut. Ha, uh, ha. Huh. Okay berfikirkan dan jawapannya uh, boleh nak jawab tu saya akan bagi link dalam chat box. So, saya dah bagi link dia. So jawab cuba jawab soalan tu ada dua jak kosong berkapasiti 5 liter dan 3 liter. Kedua-duanya tak ada garis pengukur. Volume macam mana nak sukat air sebanyak 1 liter dengan tepat menggunakan kedua-dua jak tersebut. Ha. Cuba, cuba. Tengok siapa yang dapat jawapan. Kita, kita tak boleh lama ni, kita bagi masa 2 minit aja. Ha. Quick thinking. Ha, ini cognitive engagement ni. <laughs> Tengok sama ada uh, saya akan dapat berada dalam Q3 ke Q4. Harap-harap dalam Q4 lah. Tapi kita tengoklah macam mana UITM Sri Iskandar bagi kerjasama ke tidak. <laughs> I am at your mercy. <laughs> I am at your mercy. Whether I'll end up in Q3 or end up in Q4. Ini nak kata high Uh, higher order thinking pun Tak tahulah kan Tapi bolehlah kata higher order jugalah So I could end up in Q3 Tapi I hope I will end up in Q4 Betak saya tak berfungsi <laughs> uh, Okay saya, saya ada timer ni Saya letak so ada lagi uh, Satu minit lebih sikit Sekejap lagi kita tengok dia punya respon ya. Kat mana dia respon ni? Gunakan yang ini ke guna? Saya bagi uh, gunakan yang link tu ya. Yang yang ini yang orang yang ataupun you all guna yang ni. Tak. Okey. Tengok apa yang ada lah Kita ya. Tak ada masa banyak. Uh, Budok dah. Cuma ni, ini Ah ada ada, dah ada sub spawn. Not bad, not bad yeah. this this one ke? Ini ke yang you buat ni? The confusion. Okay. Kalau klik ni dah pergi mana? Continue. I guess this one, So, tak apa. Uh, tak tahu jawapan dia. <laughs> tak tahu jawapan dia. Eh. 5 liter tolak 3 liter hasil 2 liter tu kita bahagi 2. Oh, macam mana tu? <laughs> Isi 3 liter penuh. Masukkan dalam jap 5 liter. Ulang dan penuhkan jak 5 liter, baki yang tinggal dalam jak 3 liter adalah 1 liter. Masukkan Masukkanlah jak 5 liter, ulang dan penuhkan jak 5 liter. Okey, so maknanya baki yang tinggal dalam jak 3 liter adalah 1 liter. Hmm kurang tepat. Okey, tak apalah ya. Uh, jawapan tak penting. Yang pentingnya saya just nak uh, nak tunjukkan di sini sebenarnya. Just in between tu kalau kita ada 2 jam je kelas tu in between tu kita buatlah lah uh, apa ni something yang tak berkait langsung yang tak berkait langsung dengan subjek tu. Uh, itu yang kita bagi kita bagi brain teaser ya. Yeah. Uh, simply for fun tapi kalau student boleh fikir sikit pun bagus juga ya. Yeah. Okey. Right. Tadi kita tentang ini ya. Yeah. Why we are in Q3. Saya nampak ada some uh, good answers from you. from uh, some of you so you um student motivation in learning yeah student motivation in learning actually again, uh, we have to go back to the basic principles of uh, adult learning adult learning principles yeah uh motivation student will learn if they are motivated to learn so we have to issue, we have to address the issue of motivation dulu ya yeah? uh, dan yang lain-lain tu dalam the principles of adult learning ya yeah? tapi saya nampak ada satu yang bagus tadi tu yang juga saya sebutkan dalam buku buku saya um someone mentioned about student don't see ya yeah. Q3 student don't see the need and value to participate lack of appreciation from lecturers letting talkative peers to engage in participation nah, betul juga ya yeah. Hashid ni satu group ni dia take control of the class dia jelah seolah-olah macam dia jelah yang pandai lah. macam lah dan lecturer pun layan so yang lain-lain macam merajuk ah macam okay. itu pun betul juga ya yeah. um, Lack of student response in class will significantly relate to low of performance. Uh, mana tadi? Saya jumpa. Someone mentioned about scaffolding. Uh, ini tadi Dr. Imran sebut kan. Uh, sebenarnya salah satu isu yang kita kena lihat dan kita selalu lupa adalah scaffolding tu. Kita terus dia bagi dia uh, high cognition punya activity tapi dia not, they are not ready yet the fundamental Dr. Imran sebut pasal fundamental tadi. Jadi bila dia tak ada fundamental yang strong, how do you expect dia akan buat benda yang memerlukan pemahaman yang jauh lebih tinggi? So lack of scaffolding is real actually. Kalau you all baca buku John Hattie, dia kata a lot of people, people kita <laughs> forget about scaffolding. Kita ini dipanggil expert blind spot. Ah, uh, cuba baca ya tentang expert blind spot expert blind spot ni kita dah expert tapi kita lupa masa kita tak expert dulu masa kita belum expert macam masa kita student lah bila kita dah expert kita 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 anggap student pun dah faham kita tak bring kita punya level tu kita, kita tak bring kita punya level tu kepada level student so we tend to forget kemudian kita terus je bagi student suatu complex problem to work on of course the participation will be very low because they are not ready they don't have that sufficient knowledge sufficient fundamental fundamental apa uh, ni a strong grasp of the concept jadi kita perlu buat scaffolding start dengan simple problem guide them coach them then we go to the next level so scaffolding ini memang satu issue yang apa ni kadang-kadang saya pun lupa juga ya tapi kita kena always be mindful of that so you could end up in q3 because there's not enough scaffolding tadi someone mention student tak ada keyakinan diri betul eh siapa yang mention tadi no confident betul because dia tak ada confidence sebab apa sebab dia tidak bersedia dia tidak ada cukup uh, pemahaman dan fundamental yang strong jadi itu berkait dengan motivation uh, eh kurang tepat jawapan ani sama dengan tadi tapi pro kata kurang tepat uh, apa maksud ni doktor fazila boleh boleh unmute itu Fazila, saya kurang faham ni. Jawapan Anis sama dengan tadi tapi Prof kata kurang tepat. Oh, ini pasal yang tadi ke? Brain teaser tadi <laughs> ke? Okay, tak apa-apa. Don't, don't worry about it. <laughs> don't worry about it. Eh? Yeah. Uh, okay. Okay ya. Yeah. Uh, saya harap kita kita jelas yang ini. Uh, so, always uh, go back to this one. Uh, belum Bloom taxonomy dan sebagainya. ya. Yeah. Okay. Dan yang ini ya. Yeah. Satu lagi model yang saya nak share dengan tuan-tuan uh, dan perempuan semua. Uh, three dimension of learning ni, uh, from theories ni, uh, apa yang yang saya, saya nak highlight di sini sebenarnya, salah satu daripada uh, dimensinya di sini uh, is content. Ini uh, ini inilah sebenarnya fokus kita punya ni content kan. So tapi sebenarnya content alone tanpa yang lain-lain ini, ya yeah, uh, doesn't work not going to work. So I don't have time to, to to I don't have time to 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 elaborate this one. Tapi dalam buku yang saya tulis tu, saya ada ceritakan sedikit lah. Tapi ia berdasarkan kepada model Illuris ni. to me, this is a very good model to visualize. Yeah. Uh, and and you will, I have one slide uh, to say that content alone. Yeah. Uh, you know, content is not an island by itself. Dan begitu juga yang lain-lain, so they need to be to work each other synergistically. So, come to content, apabila kita come to content, yeah, um. If we take care of the instructional strategy to me, content ni is secondary lah. Okay, but we still want to put some effort there to, to make sure that our content is work, working uh, you know as part of the bigger instructional strategy yang telah kita pilih tadi jadi always remember to me content come next instructional strategy come first dan itu kita kena alignkan dengan kita punya assessment uh, apa ni because kita nak tengok dia in terms of the constructive alignment tu kan ya yeah? so The amount of available web-based content is doubling every month. Content banyak. Sebenarnya kita tak perlu start from scratch pun, kan? Kita boleh curate aja. So ini konsep create dan curate. If you can create your original content, ori. If you can't, then curate whatever content is there. Curate from the OER, ya? open educational resources dan sebagainya. You can and curation. This is a powerful skill yang kita kena belajar sebenarnya dan ajar student kita. Jadi ada dua. When come to content, ada dua benda. Create and curate. Can someone type in the chat box so that we capture this point? Create and curate. Ah, uh, to dia. Thank you, Eda. So, macam ni lah ya. Sokong lah, sokong saya. Thank you so much. Okay, types of digital content. You know, this one I just breeze through je. Okay, so as we know, there are different types. Yeah? Ada video, PowerPoint. Tapi, apa ni, PowerPoint ni dah jadi macam apa orang kata suatu kemestian kan? But, uh, sekarang pun saya guna PowerPoint juga. <laughs> But there is life beyond PowerPoint. Ah, remember that. Ada, can you type that to Ada? Help me. There's life be beyond PowerPoint. <laughs> There is life beyond PowerPoint. You don't need, you know, to power your point with PowerPoint every time. You can power your point, deliver your point in many different ways. What about what about audio podcast? Bagi siapa yang ada suara yang sedap, ya, yeah? bukan macam suara saya ni, ah gunakan audio podcast. Dia eh, macam Dr. Safwat tadi. Saya tengok macam DJ. Boleh guna podcast. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi semua pelajar-pelajar saya yang saya sangat yang, yang saya kasihi dan sayangi. Ha, itu dia. Audio podcast macam DJ. Student tak payah apa dia dengar dalam phone je ya. Tunggu bas ke apa ke dengar Dr. Imran punya apa ni podcast. Tak payah nak tengok video. Itu low bandwidth punya material student yang duduk dekat ceruk mana pun yang dia punya internet very low pun dia tak consume banyak bandwidth pun kalau dia data dia. Ha, audio podcast consider use audio podcast. Saya tak banyak guna audio podcast sebab kalau saya rasa student tak mau dengar masa lah, suara tak mau sedap, ya. Yeah? Uh, image, infographic, document, ya, yeah? macam-macam format. So, uh, ini format apa lah content uh, yang kita boleh buat. So, video podcast e-book ha e-book belajar buat e-book senang je buat e-book ha ini contoh e-book ya contoh e-book ha ini e-book lah ni yang saya buat ni okey flipbook lagi ni tengok ha ini flipbook ha tengok kat phone pun cantik okey ha macam tu belajar buat e-book susah very easy Yang itu saya buat satu bengkel sebenarnya Berasingan kalau nak saya boleh buatkan, ya yeah, Insyaallah. So um, e-book, webinar, blog, jangan lupa blog sebagai content. You create your own blog or get students buat bagi assignment kepada orang untuk buat blog. Blog on satu topik ke ataupun dalam satu blog boleh jadi satu projek group, ya yeah? group project. Ini saya ada terangkan dalam buku saya macam mana nak gunakan blog untuk buat sebagai group project. Jadi, uh, apa uh, very powerful sebenarnya. Ramai yang orang tak tahu, ya. Yeah. Contoh, saya bagi boleh saya boleh bagi contoh di sini. Ah uh, So ini blog, ini blog publication, ya. Gunakan uh, free application. Saya gunakan Medium sebagai platform. Eh. Medium nama dia. So dalam blog ini saya menjemput penulis-penulis lain rakan-rakan untuk menurut menyumbangkan blog artikel artikel mereka dalam blog ini. So kalau kita buat ini sebagai group work, ini is a type of content, ya dalam bentuk blog. Lama orang tak gunakan ni ya. Uh, jadi boleh boleh buat group work satu satu group lima orang so, setiap orang akan uh, tulis dua artikel ke berapa ke sepanjang satu semester tu berkenaan dengan topik uh, dalam dalam kursus tersebut salah satu topik ke whatever so um, you know aja ada orang cakap yang betul di sini and this is very powerful apa uh, ni way of apa uh, ni cognitive engagement juga di sini ya uh, very powerful so a uh, blog this is one example Uh, image, infografik. Okay. Saya banyak gunakan infografik juga. Student banyak summarize dia punya ni dalam bentuk infografik, presentation, diagram, chart. So these are the different type of content. Tapi sebenarnya content ni kalau tengok ada satu artikel uh, boleh-boleh Google ni 22 types of content you can use in e-learning. Banyak different format kita boleh gunakan ya. Uh, tapi cuma kita tak explore. Banyak orang tak explore. There are very different different ways how we can deliver uh, in so-called instructional content ini. Jadi kita nak ada kepelbagaian. Yeah, the keyword here is content. When come to content, is kepelbagaian. Okay. Uh, Dr. Eliza kata, Prof end up lecturer yang kena kreatif. Banyak platform nak kena explore. Betul, Dr. Eliza. Kita kreatif dulu, baru kita get students to be Creative. Kalau kita pun tak tahu what's there, out out what's out there, what are the tools that we can use, and what are the tools that the teach the students can use. That's why to me, uh, lah, macam kita nak mengajar apa orang kata uh, kita boleh jadi ketam lah, nak mengajar apa, anak jalan betul. So we we have to be creative ourselves. We have to do a lot of exploration ourselves. So yes, I would say. we have to be creative also yeah so so when comes to content yeah when comes to content content is important yes but remember i mentioned just now the instructional strategy is even more important and content will be part and parcel of the strategy you cannot just have content without a proper instructional strategy so content is important but it's not the king Good online course needs more than good content. We are too obsessed with content. It's important, but it's not everything. It's not the only thing. Yeah. So. What are the criteria for effective instructional content? Okay, so I want 2 minutes. What Are the criteria of effective instructional content? So, I start link Mentimeter in the chat box. Yeah, do we need uh, a response from all of you? The question is as shown on the screen or the slide What are the criteria of effective instructional content in your mind? What does what are the criteria what does effective instructional means what does effective means yeah say doctor musayada tolong long share youtube youtube link yeah thank you doctor eda doctor afi afiana mahuna Fazila Azianti. Ah, oh, Azianti tadi. Dr. Azianti yang sebut lack of scaffolding for student. Yeah, that, that's right. Lack of scaffolding, ya. Yeah. Kisah Okay, satu details Betul, Anis bagi jawapan brain teaser tadi. Betul, betul. Betul lah, Dr. Fazila punya tadi jawapan sama. Saya kata kurang tepat pula. Marah Dr. Fazila, ya. Yeah. maaf, ya. Yeah. <laughs> Uh, ya, yeah, okay. Overall saya rasa sahabat-sahabat daripada UiTM Sri Iskandar ni memberikan kerjasama yang bagus. Ya. Yeah. I'm uh, happy. So kita ada lebih kurang setengah jam lagi ya. Eh. Kalau boleh uh, kita lihat sekejap apakah respon jawapan daripada tuan tuan dan puan-puan semua. Simple, straightforward and colourful. Wow. Okay. Creativity, effective instructional content, creativity. I mean, uh, there's a, you, you, I mean uh, so creativity. yeah. You are the content is creative, uh, or your own creativity in in designing. Maybe yeah, using life example, using joke, simple cartoon example. Okay, using simple language and easy to be understood by any level of student. Giving clear guideline to student as part of scaffolding. Engaging, simple text, more figures. Content must be meaningful, but meaningful also can have an implication. Use of short and precise choice of words. Short and precise. Yeah, I like that. Be relevant and helpful to learners. Providing helpful knowledge for learners. Easy to access. Understand and learn. Engaging. Be realistic about the amount of one intake of information. Be realistic about the amount of one intake of information. Ah, okay. Um Engaging, clear, use simple language, easy to be understood by any level. Uh, having clear instruction on what we expect the student to achieve from that particular content exactly. To use simple word. Yes, use pictures. Yes, clear instruction. Refer to specific learning outcome. Of course, yes. Always be guided with the learning outcome. Always have learning outcome in mind. Okay, suka suka je content Content should be appropriate for the age level of study, emotional and social development. Wah. Well, Hebat ni. Ini education kot ni. Yeah. Wah, bagus baguslah Semua, apa ni, respon daripada Wah, saya senang lah. Uh, lecturers UITM uh, Sri Iskandar uh, amat uh, responsif dan giving something yang uh, bagus. Jawapan-jawapan uh, yang bagus. Ya? Well done, well done. Uh, Well done. Thank you so much. Yeah, thank you so much. Really appreciate it. Saya amat menghargai respon-respon yang telah anda berikan. Kadang-kadang uh, susah nak dapat respon yang Orang kata yang, yang, yang apa meaningful dan thoughtful and insightful. ya. Yeah? itu yang kita nak sebenarnya. When students are actively engaged. Remember, actively engage ni kita selalu rujuk kepada tiga benda tu ya. Yeah? When we when we say actively engage, always Remember yang tiga ni, saya harap jangan lupa ni daripada kita punya sesi ni. Student engagement means what? Behavioral engagement, emotional or affective engagement and cognitive engagement. Cognitive engagement ni kita boleh nampak kat mana tau. Macam tadi lah, respon-respon yang insightful tu. Ah dia bukan hanya melepaskan batuk di tangga je. Dia insightful dia punya ni, thoughtful. Di mana dia fikir betul-betul dan dia susun dengan perkataan ayat yang uh you know uh, coherent uh, i mean uh, very clear the clarity the articulation within that one sentence is very very clear itu yang kita nak ajar student kita that's why saya suka one of the activities yang saya buat untuk student dia kena satu jam punya sesi dia kena summarize dalam satu tweet sekarang ni 280 characters kau senang nak nak, nak apa ni siapa kata ya one of the scientists kata the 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 simplicity is is the the apa ni the macam kan ni ya. Eh? the com com the simplicity maknanya satu yang kompleks tapi you boleh simplify memang hebatlah sebab a lot of thinking process perlu berlaku di situ ah so itu dia cognitive engagement evidence-nya adalah daripada apa yang telah ditulis apa yang telah dibuat dalam bentuk diagram ke apa ke itu itulah kita boleh judge how fast eh, how fast pula, how far the student has been engaged cognitively behavioral engagement tu so, ah ya, itu aktif ni macam respon ramai ramai tadi ada sekumpulan yang aktif share dalam chat box tu so, ah itu behavioral engagement yang lain yang tak respon daripada awal sampai akhir sampai sekarang tu dia tak engage behaviorally But, tapi mungkin dia engage cognitively uh, macam tu ya. Yeah? Uh, okay, jadi tuan-tuan dan perempuan semua, sahabat-sahabat semua, focus on learning design, not just content development. You can learn this how to create video nasib, which is good. Ya, yeah? tapi itu bukanlah segala-galanya. Ya, yeah? yang penting adalah uh, jadi kita ada the change of paradigm ya, yeah? from content centric to learning centric. Learning tu yang penting. The bottom line is always learning. So we want the students to be in the Q4 tadi tu. Ya. Yeah? So kalau kita buat content, remember always be guided dengan learning outcome. Ini saya dah sebut, saya reiterate lagi, lagi sekali. Instructional strategy kita, content strategy kita always must be guided oleh learning outcome kita. Jangan kita tersasar jangan kita tersasar nak buat macam -macam content, nak buat macam-macam konten nak buat macam-macam aktiviti tapi sebenarnya uh, 20% aja yang align dengan kita punya learning outcome itu sebab tak tak cukup masa nak nak uh, kita kata nak tak cukup masa nak cover syllabus ha, itu mentality cover syllabus syllabus pun satu benda yang perlu kita fikirkan sebab um, nanti saya ada satu slide yang saya sebut tentang itu jadi good content can be highly effective highly effective tadi tu apabila berlaku all the apa ni the, the, link happen through all the engagement yang berlaku tadi tu dan remember bila kita buat content kita buat satu video wow kita tengok video kita rasa wah wow, hebatlah video aku ni kita shot sendiri kan wah wow, hebatlah video ni cantik buat kat studio apa semua tapi kita kita suruh student tengok watch this video then kita tak kita tak bagi apa-apa aktiviti -apa yang, yang apa ni untuk, untuk membolehkan student tadi betul-betul uh, dapat apa yang kita nak dalam video tadi tu. So, no content is an island. Ya. Yeah? So, please, can you just write this sentence in the chat box? Ya, yeah? no content is an island. Thank you, Toto Eda. You always with me. Thank you so much for your support. <laughs> always combine high quality content with effective instructional strategy. Inilah tuan-tuan dan puan-puan yang saya tekankan pada awal tadi. Ya. Yeah? Saya harap dapatlah satu slide yang ini ni uh, sebagai satu yang boleh dibawa ya. Yeah? Contextualize the content to the bigger picture. Kalau kita dapat combine dua ni insya-Allah So no content is an island. Thank you Dr. Safwat. No content is an island. It has to work together you know in the, in a the, the bigger framework of the strategies instruction strategies yang kita gunakan. Uh, kalau kita tengok model contohnya kalau dalam online ni uh, community of inquiry itu ya. Eh? Community of inquiry COI itu. So content ni come under apa? Di antara tiga elemen itu ya. Eh? Uh, apa ni uh, social presence teaching presence cognitive presence so agak-agak content come under which one ya tapi nanti kita akan tengok rethink your content strategy ha ah, nampak tak tadi instructional strategy yang ini content strategy baru datang content strategy so apa strategi kita okey kita kita ni memang kalau boleh you know kita punya mindset ni daripada saya lah secara am lah kan kita nak bagi content macam-macam kita lambakkan content kepada pelajar-pelajar kita so itu yang jadi cognitive overload especially online boleh tak agak-agaknya you know kita masih lagi deliver the learning outcome tetapi kita deliver less content boleh tak agaknya jawapannya boleh kita kena betul-betul memilih ya. so when less is more and when more is desirable. Ada masanya less is more, ada masa ada masanya kita nak more. Ya, ada masa yang kita nak more. Ada wang masa, masa yang sesuai. Jadi, kalau kita tengok dari sini content ya. Sebab kita ni selalu berfikir secara am ya. Kita kata oh empat um, belas minggu ni sampai minggu dua belas, minggu tiga belas kita pun cakap dengan kawan-kawan oh I have I've, I've, uh, basically done this semester. I've covered the syllabus. So that that phrase, yeah, cover the syllabus, itulah kita punya mindset. So why not kita flip 360 degree? Instead of we covering the syllabus, why not kita rethink kita rethink kita punya instructional strategy dengan content strategy supaya empower students to uncover the syllabus. Apa maksudnya di sini? Maksudnya bila kita kita design learning uh, instructional strategy activity tadi, kita boleh pilih daripada senarai John Hattie punya yang impactful so called influences tadi tu. Jigsaw lah, problem based whatever lah kan. Dan kita design the activity in such a way, bila student buat aktiviti tu sama ada individu individually ataupun secara group, Along the way, during the process, they learn the content, they learn the concept, they learn the fundamental, they'll learn the facts. They learn the everything that you want them to learn. The knowledge and the skill. In fact, the values as well, the attitudes. By performing the activities, by engaging with the content. Boleh. Tapi adakah bermakna tak payah lagi bagi lecture? Tidak. Boleh je sebenarnya. Actually you can you can do without lecture at all. Tapi saya tidak menyarankan demikian. To me it still has a place. We can still saya gunakan model yang panggil 70-20-10 ya. 70% of the time dalam sesi itu activities. 20% is kita punya lecture or debriefing 10% reflection. 70-20-10 punya model. Okay. Jadi kita di sini, kita get students to do. Itu total participation technique tadi tu, yang quadrant tadi tu. Kita bagi total participation technique. Total tu maksudnya uh, you know, apa ni engagement tiga-tiga dimensi tadi berlaku di situ. Yeah. Thank you, Edah. 70% activities, 20% Be uh, briefing or lecture part Teaching part And 10% reflection Thank you so much Really appreciate that Okay So itulah maksudnya Don't focus on covering the syllabus But empower students to uncover Let them Get busy Let them do Let them perform Because student uh, Learning is something that the students do Not the teachers do For them They have to do the learning by the activities whatever that we design for them. Itu satu konsep yang saya rasa sangat penting dipahami, tidak mudah dilakukan tetapi kalau kita nak mencapai the, the impactful learning itu, itulah dia pendekatannya. Itu sebab saya tekankan tadi, rethink the instructional strategy, rethink your content strategy dan be mindful of cognitive overload. Sekarang ni ada banyak isu mental health dan sebagainya. And we don't want to be part of people yang responsible to cause that. Alhamdulillah. Yeah? So, less content. Jadi kita perlu pilih content apa yang kita nak deliver, content apa yang kita nak Buat sebagai activity. Haa macam tu. Konten mana yang kita boleh buat sebagai video. Konten mana yang kita boleh buat untuk asynchronous. Konten mana yang kita nak. Uh, no, kita nak buat bersama dengan student dalam synchronous. Kita kena pilih. So. Kita boleh gunakan. Quad, saya suka quadrant ya. Saya suka melihat and visualise thing dalam bentuk ini ya. Quadrant ni. Prioritising content. So. Importance urgency. Kita kali ni kita nak kita nak tengok yang nombor satu tu. Urgent and important. Essential. Uh, the word is essential. Ini tak dapat tidak kita kena you know mungkin bagi lecture 10 minit, 15 minit dalam synchronous. Ini konten yang saya nak pastikan student mesti dapat betul-betul strong concept, strong principle, important principle yang tidak ada compromise saya nak pastikan saya betul-betul uh, explain to them dan sebagainya nombor 2, 3 dan 4 itu yang itulah, boleh buat jigsaw lah boleh buat itu, boleh buat ini, yang lain-lain itu kita buat sebagai learning activities jadi in the end kita masih lagi boleh so-called cover the whole syllabus Selalu orang tanya, betul ke ni? Boleh buat ke? <laughs> Masa? Of course boleh. Sebab saya hanya share benda yang saya dah buat. Bukan saya tak buat. I walk the talk. Okay. Tapi kalau tak percaya, tak apalah. So, tapi inilah dia saranan yang saya rasa. It can work and it is based on research. Okay. So content delivery, keep it simple, keep it short, keep it light. Tadi ada yang respon-respon. Betul lah tu. Keep it simple, keep it short, keep it light you know uh, saya nak bagi satu contoh uh, our staff ni ya yeah, dia buat gunakan Google Form untuk create one shot lesson very creative saya sungguh kagum dengan dia punya ni saya akan tunjukkan ya eh? dia gunakan Google Form Google Form untuk create satu lesson interactive lesson okey kaedah mengajar murid masalah perkembangan bahasa e kuliah so ini information about the the, the course so sama pelajar Google Form kan dia dia boleh buat macam ni nombor matrik. Kemudian ini dia punya penerangan, arahan dia. Okey. Ah, selepas menonton setiap video anda perlu menjalani satu tugas sama tulis aktiviti 1 2 3. Anda perlu melengkapkan ketiga-tiga tugas sama tulis sebagai rekod pembelajaran anda. Tarikh akhir penghantaran adalah ni. Okey, e kuliah. E kuliah bahagian 1 menonton yang ini. Okey, arahan dia. Kemudian video dia. 10 minit. 10 minit sahaja. Kemudian, okey. Dia buat aktiviti ah ya? ini kita panggil instructional strategy around the content. The content alone is not island. You know, no no content is an island. Itu maksudnya. Dia mesti design activity around the content, activity yang relevant. Okey. Kemudian satu lagi video content, another content, another activity. And that is where the student will be engaged cognitively here. Another content, malum balas, feedback, habis. Apa pendapat anda tentang contoh ini? Boleh tak bagi dalam chat? Apakah pendapat anda tentang delivery instructional strategy di sini yang digunakan ini? Boleh tak letak dalam chat? Ya. Yeah. Oh, kita ada 12 minit lagi. Apa? So, the Google thing is the Google thing is good. Okay. Design activities around the content. Impressive. Thank you, Ada. Pakai pakai platform mudah saja. Yes. Pakai platform mudah saja. Saya gunakan Google Site banyak. Ya. Yeah? Saya gunakan Google Site. Uh, very creative, developing thinking skill. Interesting, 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 creative. Okay. Uh, very good. Jelas kita dapat pantau sekali penglibatan student. Betul. Sebab kita boleh tengok nanti dalam apa ni, dia boleh tengok dalam bentuk Google Sheet tu kan. Ya. Yeah? Betul. Thank you Dr. Sharifah. Yeah? Sharifa, Sari. Interactive dan practical. Ya. Yeah, practicality tu. Betul. Thank you Dr. Musayada. Simple and effective. Boleh digunakan untuk subjek matter yang mudah difahami. Not for technical base. Well. Mungkin juga boleh buat sebagai technical base uh, Again Remember we mentioned about creativity tadi Inilah peluang kita berkreativiti yeah. Kesimpulannya Bukan kena pensyarah yang kena high skill Tapi cara sampaikan supaya pelajar faham Betul, kita tak perlu gunakan Canggih-canggih uh, punya ni pun yeah. Hanya Google Form, what is available For you Google Form, Google Sheet, Google Site Google Itu pun kita dah boleh buat macam-macam Betul We just need to know, learn and see how people doing it and we do it also. Yeah? Itulah dia. Thank you so much. So keep it simple, keep it short, keep it light. Uh, dan you know ini ada 10 best practices for teaching with digital content ni. Eh? Ini semua slide you all akan dapat nanti ya. Eh? Don't worry. So scaffold understand ni saya nak tarik perhatian. Tadi doktor apa tadi kan kata scaffold itu ya yeah, doktor Imran. I think you need to do more scaffolding lah eh? yeah? ya. Kita perlu buat untuk technical subject ya eh, yang yang engineering ke macam tu ya eh, dia kena ada banyak scaffold uh, apa ni? Scaffold ni ni suatu structure yang sementara kan. Jadi maknanya bila depa dah steady depa dah I know dah happen dan kita remove the scaffold. Itu sebab kita pakai scaffolding. It's a kind of temporary uh, kind of uh, guidance and and assistance untuk membolehkan mereka berdiri di atas kaki sendiri begitu. Tapi ini kita campak dia terus. Ada setengah orang konsep dia macam tu, ya. Yeah? I know my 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 click pun macam tu. Dia campak dia terus. Let them learn to swim. Um, it can work for some yang highly motivated yang memang dia punya motivasi tinggi cekal apa uh, orang kata uh, very very you know yang tu boleh lah dia boleh survive tapi most of the time you get only 10% macam itu 90% lagi tak boleh you campak dia dalam air lemas dia lemas so jangan too extreme sangat saya punya saranan don't be too extreme kita kena bagi that assistance. Scaffolding tu penting. Ya. Yeah? Ya, yeah, betul tu, Eniza. Perlukan instructional method yang interactive. This is what the the program is about. Ya. Yeah? We have to go through all these thing and, you know, so that we can pick up. You yeah? know, pick up. Remember the mindset, skill set, tool set, barulah kita boleh pelan-pelan kita ni. So I think this is a very good diagram here. Develop a learning community, have an instructional purpose, preview all content, dan sebagainya. So I don't have time to go through everything here, but every, every single point here is very very important for us to ponder and and, and reflect upon our work. Then, kalau uh, kita online you know, create a low bandwidth version of your course. use micro learning meaning that we can break up the content into smaller uh, macam tadi tu yang dalam Google form tadi tu a small lesson they break up into small modular unit ah uh, macam tu jadi they more manageable chunking ni punya konsep chunking ni sesuai dengan how the brain work ya yeah? kita kita kan ada panggil dipanggil apa working memory dengan permanent memory kan so the working memory only can hold How many? Six to eight pieces of information at any one time. to anyone can can help me. Uh, the working memory can hold six to eight good. pieces. So, Bayangan, it throws buggy the complex problem to work on. Lemas lah <laughs> okay. So use micro learning, consider an audio-only course, consider a text-only course. Uh, ini contoh baga bagaimana kita kata no content is an island because we have to build the activities around the content. 10. Oh, ada lagi 7 minit. <laughs> Satu lagi leverage peer interaction and collaboration, ya. Yeah. Uh, ini contoh macam mana saya buat untuk asynchronous ya. Eh? Ini untuk asynchronous bukan saja sinkronis tapi kita sebenarnya boleh buat banyak element of engagement itu dalam asynchronous punya ni. Contoh yang saya buat ni. Okay. Okay. Core competencies for online facilitators. So kita bentangkan dulu. Kita bagi senario dia. Kemudian kita bagi group activity. Kita bagi anggaran waktu how long. The activity can be, I don't know, can be, can be uh, done, can be accomplished. So kemudian di bawah tu tempat student untuk respond. That is what I mean by Uh, build or create activity around the content and the content it can be video can be anything In any format So Get the peer engagement dari tu, the peer discussion, buat group macam ni And you kena monitor Setiap satu group Ya, yeah? activity dia orang, kalau dia orang senyap je, you kena cucuk sikit dia yeah? Apa, -apa dia panggil dalam Facebook tu Kena apa tu um, apa? Hmm. Cucuk, ya. Yeah. Uh, bagi dia alert sedikit, ya. Yeah? Empower student to generate content macam tadi, ya. Yeah? Get them to create a blog, ke uh, poke, ha, poke, ya. Yeah, thank you. Ke uh, get them to create, get them to create, ha uh, itu ni yang the highest in the Bloom taxonomy tu ya. Yeah? Uh, apply what they learn in the digital medium, track and analyse content. Ha, uh, ini penting sebab kita tahu lah the level of engagement itu daripada the analytics. Okay. Ini contoh, contoh ya. Macam kalau kat YouTube tu macam inilah dia punya ni. So kita boleh tahu. Kalau you kita gunakan model kan. Kalau kita guna model sebagai kita punya LMS. Uh, very detail analytics kita boleh dapat. How long dia, how how frequent dia log in. Apa yang dia view. Berapa lama dia view. Apa yang dia download. Dan macam-macam. Itu semua dia, kita boleh tengok. Kita boleh kita boleh relate kepada engagement. Uh, apa ni, more on the behavioral uh, Analytics ni kita nampak More on the behavioral engagement Ya, yeah? not so much On the emotional or affective Engagement and cognitive engagement Cognitive engagement, kita boleh tengok Daripada tadi tu, macam kita buat tadi Dia punya respond dari tu, wah wow, Detail, ya yeah? Insightful, very thoughtful uh, Itu kita boleh tengok level of cognitive Engagement, kalau yang hanya satu Perkenaan aja, uh, itu, itu Level of engagement dia tak tinggi sangat lah Kan One word aja. So kita pula kena meneka We have to read between the words Or between the Huruf Apa maksud dia ni Kan uh, So Create a low bandwidth version of your document Kita kena mindful of our student Kalau ini online lah kan uh, Yang susah uh, Apa ni yang nak ni So mungkin kita kena boleh gunakan media-media Yang tertentu seperti telegram Ini ada video yang saya buat Very popular this video teaching using WhatsApp or Telegram in COVID-19 time. Very popular. Dah berapa puluh ribu dah. Orang tengok dapat dapat feedback-feedback yang sangat menggalakkan from uh, all over the world. Eh. Uh, create a short lesson using WhatsApp and Telegram. Uh, gunakan platform seperti Discord. Ya. Eh. Mungkin ramai yang tak tahu gunakan Discord. Ya. Eh. Discord ni popular among gamers. Tapi sebenarnya boleh digunakan. Ini saya punya Discord. Ya. Yeah. Uh, instead of gunakan telegram or whatsapp, why not gunakan discord ya, yeah? senang sikit kita nak manage, uh, kita punya um, apa ni, uh, maklumat kita boleh buat macam folder-folder macam ni kategori, ya, yeah? and very powerful dan student boleh gunakan dalam bentuk app use micro learning, ini chunking content tadi, chunking your lesson ya, yeah? uh, so I just run through very quickly because we are running out of time, bite size, kita panggil bite size learning, ya yeah? Uh, deliver macam tadi Google Form tadi tu itu contoh bite size learning lah. Okay Content dia ada hanya tiga video, satu video 10 minit 10 minit 10 minit macam tu. Kemudian ada aktiviti yang apa ni uh, yang berdasarkan kepada video tadi, ya. Yeah. Oh, saya dah cuba Discord Dr. Noah ini tapi eh. ramai student tak prefer pula. Oh, ya ke? Ramai student tak prefer Hmm. Itu surprising. Ah, uh, so tak apalah. Kalau student bagi feedback yang begitu dan you kena cari kaedah lain ataupun tools yang lain lah. Any reason eh, Dr. Naini, why they don't like it? Maybe you can type there. Ya, yeah? sebab Discord is your... Oh no, yes, Discord is used for gaming. Tapi boleh digunakan for learning. What What's wrong with it? It can be used for learning. Uh, nanti saya, saya demo sekejap ya. Yeah. Uh, Oh, that's what your student told you. Of course, you can use a knife to cut the fruits. You can use a knife to cut your finger. <laughs> it is it is uh, it is uh, your choice Yeah. So why not? We use the tool for a good purpose. Uh, ini how to create a micro content. Consider what podcast, yeah. Ah, uh, so ini podcast saya yeah. how it looks like why students okay. and what they can do about it This is a very interesting topic <laughs> suara saya ni tak komersial eh uh, apa lah so itu saya punya podcast ya eh? kalau you all pergi spotify search my name uh, you will find my my podcast on spotify eh? Atau buat text only course. These are all about the content strategy ni lah ya. Yeah? Okay. So video. Kalau you all nak deliver video. Ya. Yeah? Video. Uh, gunakan this tool. Free je ni. Boleh download. PC ada. Mac pun ada. Uh, you boleh compress in your new video up to 70% tau. So 100 megabyte you compress. Dia boleh kurangkan sampai 30 megabyte. Very efficient. This one memang I selalu gunakan lah. And handbrake ni untuk compress video. Okay. Kalau tak boleh create content, curate content. Okay. Create original content atau curate content. So selebihnya tu actually I talk about curation but I don't have time to ni. So uh, this is all the different kind of content and the tools you can use. Okay. And when uh, you can have, you need to have a platform. So content, you punya video content boleh you gunakan YouTube you punya slide, letaklah dalam, share lah dalam slide share seperti ini, ya. Yeah? Ataupun curate, curate content gunakan, you know, macam kita buat playlist YouTube, learning playlist Wakelet is a place where you can curate content and teach student also how to curate content gunakan Wakelet. So, ini Pinterest, yes? ini jenis-jenis content yang crash course ni very good, ya. Yeah? Ini our student yang dah grade dah. Dia buat channel mudahnya fizik. Dia mengajar fizik untuk form 4, form 5. Making very good money. <laughs> very good money. Uh, apa ni? Dia punya channel. Eh? How much student dia from Indonesia? Buat YouTube channel yang elok, elok sebagai kita punya teaching platform. ya yeah? Macam ni, Chua Kiman punya ni. ya yeah? so, Buat elok-elok sebagai kita punya teaching platform dan kita boleh share with the world. Ini saya punya channel. Uh so take home point. Prioritize essential content, have variety of content, bite sized content, content suitable for low bandwidth, design content for cognitive engagement, become a content creator or create unique and compelling content, establish your content platform and always get feedback. macam tadi tu ya macam discord katanya student tak suka so dapatkan feedback daripada student but apa ni discord ni ini saya memang gunakan for own my personal information management as well as kita boleh gunakan untuk sebagai teaching uh, platform Okay, memang memang uh, discord ni memang popular among gamers tapi kita boleh gunakan untuk tujuan kita punya online Tengok ni saya punya ada berapa banyak. Apa ni saya curate content dalam ni. Okay. So writing MCQ okay, bahan-bahan yang sebut. So ini saya punya own orang kata apa? Bila this is how I learn ya. Yeah. I create topics kemudian saya curate content yang bagus-bagus yang terpilih. Kalau saya tak simpan di sini akan hilang. Ya, yeah. saya nak cari balik dah. Allah Maha mana lah hari tu bagus orang benda tu tapi dah tak jumpa. Ha, ini cara dia. Uh, ini content management ya. If you want to be a really smart information punya ni kan. Uh, saya amat-amat lah galakkan. Amat galakkan you all gunakan Discord ni sebagai you punya content management ni. Uh, saya belajar tentang scaffolding. ya, Scaffolding teknik. So saya jumpa artikel-artikel yang bagus saya letak di dalam ni. Okay. Macam-macam. Uh, Macam-macam ada dalam ni kalau you all berminat nak join saya punya Discord dan konten-konten yang ni saya boleh kongsikan join dah saya punya uh, Discord nanti saya bagi dia punya uh, apa ni Discord uh, invite people this invite expire in 7 day okay copy. bagi siapa yang nak, nak, nak join saya punya discord uh, join my discord itu dia link dia saya beri dalam chat box ya bila you join ah uh, maknanya you boleh access semua bahan-bahan yang saya ada di sini ya yang berkaitan dengan macam, -macam lah. ya yeah, semuanya ada dan you all boleh so whatever that I have here, you can you can see, you can read. Ah, uh, ni kini ni, eh, very powerful, right? So, ah, oh, tu dah nampak ada orang masuk. <laughs> okay, so saya rasa dah habis sampai kesimpulan. Um, jadi saya punya last standard slide stay hungry stay hungry stay hungry for knowledge stay foolish be creative biarlah orang kata kita gila kita you know orang yang kreatif ni nampak macam orang yang gila kan itu sebab inventors scientist-scientist dulu ni ramai orang kata gila tapi itulah invention dia orang yang kita nikmati sekarang ni sebab orang dulu dia kepala dia gila-gila ya macam tu and from me stay strong because you need all the energy ya yeah? untuk be very creative nak buat macam-macam untuk memberikan the best learning experience for our student and that is the slide ada uh, the, the link uh, mungkin okay, saya boleh juga bagi link ni terus dalam dalam chat supaya you all boleh klik dan boleh download ataupun kalau tak sempat nak download sekarang ni ambil gambar ambil gambar apa ni uh, ambil gambar slide ni itulah link yang uh, diperlukan untuk download semua slide yang sebelah saya share dalam uh, sesi ni. So uh, dan juga saya telah share link ini dalam chat box ya. Okay. So dengan itu saya serahkan semula kepada uh, Dr. Safwat. Uh, maaf ter ter, ter terlebih sedikit masa. Oh, tak ada masalah Prof. Thank you so much Prof for the sharing of knowledge. Um, Prof boleh kita Jalan ke apa? Lanjutkan sikit untuk Q&A kalau ada yang nak bertanya soalan dalam satu dua. Saya okey je, Saya okey. Ah, alhamdulillah. So uh, the audience, if you have any questions to ask, boleh terus saja tanyakan uh, soalan pada pada Prof. Dalam dalam chat ada lagi tak? Ah, dalam so, chat. Ya, yeah, saya check ya. Kalau kita saya ada soalan. Mungkin terlepas pandang. Tapi kalau nak ni lagi nak cepat terus uh, ni lah. Unmute and then ah. uh, speak directly. Uh, kita ada satu soalan sebenarnya daripada uh, Dr Jaslin. Scaffolding is good tapi bagaimana untuk students yang very dependent? Ah uh -huh. uh, ini, ini question okay. about scaffolding just now. Uh -huh. Bagaimana uh, apa ni? Apa ni? Bagaimana dengan students student yang very dependent? Okay Dr Jaslin can you elaborate more? Uh -huh. Can you unmute the uh, ni and elaborate more if you don't mind? Uh -huh oh ramai yang join my server my my discord <laughs> <laughs> banyak ya yeah, but... uh, doktor jasrin boleh boleh can you can you uh, deliberate more on uh, what what do you mean by your ramai student yang ter terlalu hmm. dependent tu so jasrin sudahlah tunggu doktor jasrin tu saya pun ada satu soalan prof okay. uh, pasal uh, jigsaw tadi Masyaallah kan, uh, uh, I, I remember back when I when I was doing my bachelor's degree dulu my lecturer memang dia guna jigsaw lah sebab macam prof uh, katalah uh, dia uh, memang sesuaikan untuk face to face sangat menarik tambah kalau topik itu besar tapi saya terfikir macam mana kita nak practice jigsaw tu kalau yelah kita sekarang ni online since we are now in this, in this situation kan uh, uh, macam mana nak ah uh, nak dapat engagement students tu yes yes hmm. It, itu yang video yang saya share tadi tu uh -huh. jigsaw online tu macam okay. mana cara nak buat jigsaw online? Saya buat ada satu webinar tu, ah. so uh, nanti uh, cubalah tengok video tu. Uh, hmm. Video mana tadi? Tadi saya dah share video tu. Hmm, video uh, uh, untuk scaffolding, Oh dekat uh, video di YouTube ya, yeah, Prof? Ah yang ni. Um, ah, saya, okay. saya, saya, saya copy linknya. Ya ya, uh, saya copy ni masuk dalam chat. Ya ya, ni dan right. ambil link dia. Okey, ha uh, dalam chat ah, tu. Ah, alhamdulillah. Uh, yang so ni, much. Uh, saya uh. Chat, saya ya, saya share balik screen sekejap. Uh, ya, yeah. yang ni. Yang ni webinar ni. Uh, uh. Satu jam lebih ni Saya hmm. berdengar dengan lecturer from School of Management Dr. Teh ni Sebab hmm. dia pun banyak guna online uh, jigsaw ni Okay Saya pun guna jik, line, jigsaw Saya punya Pendekatan berbeza sedikit jadi ada dua pendekatan Boleh kalau you all spend some time tengok video ni You boleh dapat uh, tengoklah yang mana pendekatan yang sesuai Jigsaw ni dia ada dua jenis tau Satu yang simple sikit Satu yang Yang apa ni yang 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 complicated no, complicated yang advance sikit lah uh, saya guna yang advance sikit ni uh, boleh pilih lah yang mana so tapi bila buat online uh, kalau kita guna gunakan webex ni memang mudah sebab dia boleh buat breakout room tu dengan mudah uh, kan so tapi dia tedious sikit dari segi persediaan kalau nak jigsaw ni berkesan you kita ni yang kena banyak buat persediaan tau Uh, kita kena banyak buat persediaan. Ini saya ceritakan satu chapter dalam buku buku saya. Ah uh, ini ini kalau nanti apa ni bila macam mana you all nama. Ah uh, okey okey. Saya bagi ini besok atau lusa uh, Cuba cuba lah dalam ataupun join join aspiring yang academic. Ya yeah, saya saya jemput you all semua joinlah group ini bagi siapa yang belum join sebab saya selalu akan uh, beri berita terkini ni ya. Yeah. Uh, So join group ni Saya bagi dalam address dia Dalam chat box tu So apa-apa so, yang tak macam ni lah ini, ini saya cerita Tapi belum saya kata apa Hajar di hati nak lancarkan e-book Sempena hari kemerdekaan uh, Cuti hari tu lah Tapi tak sempat juga Sebab nombor EISBN dapat Tak tahu lah kalau dapat hari ni Saya akan keluarkan hari ni So saya akan announce ni Tapi uh, apa ni um, nah, Ini dia ini e-book platform. So kebetulan ni mungkin saya boleh sebutkan sekejap. Saya bagi address tu dalam chat box. Saya nak jemput tuan-tuan dan perempuan semua lawati laman ini dan saya menjemput you all semua tulis buku e-book dan jual lah dalam platform kami ini. platform USM ini. Saya rasa mungkin USM, USM antara universiti uh, di Malaysia yang pertama yang ada e-book platform di mana orang boleh jual buku-buku mereka melalui self publishing punya kaedah. Mana yang you lah penulis, you lah penyunting, you lah yang buat A sampai Z. Dan you submit buku ni ya, yeah, ke sini dan jual. Tetaklah harga berapa yang nak jual a uh, apa ni? macam ni ah huh? RM20 antara one of the top uh, selling book 7 prinsip mengamalkan berteraskan Islam. Pengarang akan dapat 60% daripada harga jualan tu 60% pergi kepada pengarang, penulis, 40% pergi kepada USN. Ya. Yeah. So saya ingin mempelawa tuan-tuan dan puan puan, uh, ini buku ni baru naik ni RM5 tapi antara yang top sale juga ni. More circle graphical method, ya. Yeah. Uh, dia buku akademik boleh, buku kreatif boleh, ya. Yeah. Jadi buku saya akan berada dalam platform ni insya-Allah. Tengok checklah besok lusa insya-Allah. Uh, dan dalam buku itu satu chapter saya explain tentang jigsaw. Dan juga tengok video ini. InsyaAllah tuan-tuan dan puan, puan boleh buat. Uh, bu Kaedah jigsaw ni memang antara apa ni, research dalam membuktikan very impactful technique. Ya, yeah? very impactful technique. Okay, so ya um, yeah. untuk soalan tadi, back to soalan Dr. Jaslin tadi ya. Yeah. Um, Dr. Jaslin tak tahu dia, dia, dia tak dapat dia tak boleh dia dia punya. Maksa. Ah, mungkin mungkin ah. So, dia macam ni, scaffolding ni. Dia scaffolding ni, dia bersifat sementara. Itu sebab macam scaffold building tu kan, bila building dah siap dia keluarlah, dia turunkanlah scaffold tadi tu. Jadi tujuan dia, kita nak membawa student kita nak menyediakan student kita apa ni, dari segi fundamentalnya, kita pastikan dia dah dapat strong understanding, strong grasp of the concept atau prinsipal itu sebelum kita bagi dia problem yang lebih kompleks. Jadi kalau dia dah dapat keyakinan, dia dah faham betul-betul konsep itu, dah ada keyakinan, baru bila kita bagi dia masalah yang lebih kompleks, dia orang dia orang rasa yakin dia, dia jadi itu baru ada participation di situ. Kan? Especially bila buat dalam group work, kita kena hati-hati. Dalam group work, ini selalu berlaku. Dalam group tu ada 5 orang dua tiga orang memang memang apa orang kata good student lah ya good student dari segi cepat cepat yang dua orang ni slow sikit ah jadi bila bila dia tak ada pemahaman yang yang setara dengan yang kawan-kawan dia dia akan rasa rendah diri jadi hilang keyakinan diri bila bila itu berlaku repeatedly again and again dia mula akan hilang keyakinan diri dia akan menyepi, dia akan meminggir. Uh, itu bila itu berlaku tu, maka di situlah the risk of low participation tadi daripada kumpulan-kumpulan ini dan lecturer tidak buat intervention. Dia tak buat intervention yang diperlukan sebab dan dia dia buat tak peduli je, dia ignore. Uh, itu kadang-kadang itu boleh berlaku. Ya. Kita tak sedar. So, ada Dr. Ida kata, Prof, scaffolding is is Sekarang oh, ni soalan Oh, is scaffolding effective for final semester students who have learned all the prerequisite co pre prerequisite courses scaffolding ni apa ni pada pemahaman saya it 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 can be done at all levels at all level cuma how much scaffolding and at what level of scaffolding Ah uh, itu kita kena tengok level student kita lah. Kalau dia ni dia dah final year student, takkanlah kita nak go back jauh dekat situ. Yang itu mungkin kita perlukan individual intervention. Ah uh, itu mungkin individual intervention kalau mungkin adalah seorang dua yang sports whatever reason dia ni nampaknya jauh sangat ketinggalan kan. Uh, jadi itu mungkin kita perlu intervention tapi at individual level. Okay. contoh. Uh, macam tu. Uh, Uh, okay, Dr. Justin, betul, uh, sorry, betul, sometimes problem exist in groups. One or two groups will do fine, the rest, yes. That's why, kan, bila kita buat grouping, kan, ada, that's why sometimes uh, random grouping, okay. Tengok jenis activity. Tapi kalau jenis activity yang perlukan tadi more complex, uh, apa ni, high cognitive tadi tu, kita kena pastikan supaya dalam group itu, uh, they can work with each, I mean, they can work uh, synergistically they can really the the apa ni they can uh, help each other collaboratively uh, supaya tidak ada yang akan uh, dipinggirkan uh, sebab ada jen, ada jenis-jenis juga student ni yang dia terlalu apa sangat kita kena nasihatkan dia dia rasa kawan dia ni lembab lah uh, dia tak mau boleh tak mau group dengan dia ni ah uh, dia tak mau group dengan dia ni so kita kena nasihatkan dia ya uh, eh, kita kata Ahmad dalam dunia yang sebenarnya, sometimes you don't get to choose who you will work with. So you kena faham, kita ha, kena lah jadi macam bapa-bapa mak-mak lah. Kan? Kita kena kata dalam dunia reality, you tak boleh pilih. Uh, kalau nak pilih isteri, pilih suami tu, itu lain lah. Ini nak pilih orang with whom you will work with. Tak boleh, kadang-kadang kita kena kerja dengan dia. So you kena, you, you have to deal with it. Ah, uh, Macam tu kan? Okay? Okay, Dr. Noaini kata bila aktiviti ada high cognitive element perlu campurkan student aktif bijak dengan student pasif sederhana. Ya, yeah, mungkin. Ya. Yeah. Nah, um, okay. <laughs> We need to Clorox them sometimes. <laughs> okay. Okay. Alright, Alhamdulillah. So, I think We have no more questions from the audience. Okay. Prof, thank you so much for the sharing of knowledge. I believe each of us here has learnt a lot, a lot today. Mas tapi masih lagi banyak kita nak belajar daripada Prof ni. <laughs> I myself have learnt a lot today. Alhamdulillah, thank you so much Prof. Saya tak bosan nak dengar Prof uh, bercerita, bercerita, share macam-macam. <laughs> prof banyak sangat belanja hari ni with all the links, all the platforms, everything that you have. I uh, mean, you are being very generous to share everything with us. Thank you so much. Inshallah, we'll call you again to share more with us in the future. Inshallah. And to the yeah. audience, thank you so much uh, for your active participation. Uh, Munari juga a combination uh, speaker, young Munari, dan you got participants, young Sangat, -sangat Munari uh, Very supportive. So, um, habis uh, daripada. Ya, yeah, ya yeah, saya uh, last last thing if uh, apa ni saya ada share uh -huh. dalam chat ni uh -huh. bagi siapa yang berminat untuk mengetahui tentang uh, apa ni ebook ni ni. Okey. Uh, so boleh bolehlah join group WhatsApp tu. Uh -huh. uh, sebab WhatsApp group ni nanti untuk orang yang membeli juga. Sebab saya akan gunakan WhatsApp ini untuk uh, in, in, interacting with the people because saya akan gunakan untuk share benda-benda yang berguna, idea-idea uh, yang baru, uh, apa ni, yang akan memberikan manfaat kepada ni lah. So, feel free to join that WhatsApp group walaupun tak, nak, tak beli buku pun tak apa sebab saya akan berkongsi benda-benda yang berguna lah dalam WhatsApp tersebut. Ya, yeah, yang saya berikan so dalam much, WhatsApp bro. Thank you so much. Okay, alright. Jadi, uh, insyaallah uh, kami pun tadi dah ada dah kumpul semua links yang Prof uh, kongsikan untuk kita bagi dekat kawan-kawan kita dekat Hightel juga. Kalau tak kalau tak keberatan Prof boleh ya. Ya boleh boleh ya. Ah boleh <laughs> dan juga kawan-kawan kita yang lain jugalah insyaallah. Jadi terima kasih lagi sekali prof. Thank you so much for the sharing. Thank you so much oh. the audience insyaallah in the, uh, in the future will invite prof lagi untuk uh, share more with us insyaallah insyaallah. Kalau Jadi, sudi. <laughs> <laughs> kalau sudi. <laughs> terima kasih dekat prof sebab sudi sudi terima jemputan kami. Kami sentiasa on insyaallah. Saya <laughs> nah, insya insyaallah sudi kalau ada yang sudi mendengar. Tapi saya seronoklah. Uh, hari ini uh, partisipan saya nak ucapkan terima kasih uh, kepada organizer secara hmm. ini uh, akhir sekali dan terima kasih kepada partisipan Dr. Ida doktor yang lain-lain tadi kan yang uh, yang aktif uh, apa ni berkongsi poin-poin yang bagus dan sebagainya uh, nanti organizer mungkin boleh save the chat kan bagi siapa yang nak yang tadi kan uh, apa ni boleh save so thank you so much saya amat menghargai dan insyaallah kita berjumpa lagi di di waktu yang lain uh, terima kasih kepada so, organizer insya Allah uh, studi menyebut saya dan berkongsi. Every time saya buat perkongsian, saya sendiri juga belajar uh, daripada peserta-peserta juga ya. Dan soalan-soalan yang -soalan ditanyakan tu membuatkan kadang-kadang saya berfikir, mencetuskan apa uh, ni, idea dan sebagainya. Terima kasih. Terima kasih Prof. Jadi kasih. Uh, jangan lupa uh, audience uh, untuk isi link kehadiran ya yang dah di-sharekan uh, dekat dalam chat box juga. Thank you so much everyone. Thank you so much. As we see, we Haithel will see you all soon insyaAllah. So thank you. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. So Kita jumpa lagi okay, ya. Jumpa bye. lagi. Bye. Jumpa lagi. Bye. Jumpa lagi. Bye. Jumpa lagi. Bye. Kita ambil bye. photo session sikit boleh? Ah, ah, betul. Oh, oh, oh photo oh, session. Oh, foto. Oh, foto. Ah, ya ya. Ha, okey. Okey, okey. Ya, tengok okay. yang semua yang okay. bersembunyi uh, tadi, buka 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 tadi buka ni kena muncul lah. Yang semua bersembunyi. <laughs> semua yang boleh buka kamera, uh, nak bergambar dengan Prof. Uh, semua nampak uh, Sehat sihat dan ceria. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sehat <laughs> tu sebab makan je kat rumah. <laughs> <laughs> Tapi saya punya weight tak, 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 nak, tak naik pun. Maintain aja. Oh. Prof jaga prom lah. Wow. Tak jagalah. Mana ada. Tak sempat. Oh, tak ada Memang saya jam tu lah. Saja makan. Ada right, ready? Hai. Tu. Hai. Okay. Thank you everyone. Double, on, Thank you so much everyone. Thank you so much okay. for once again. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. have a nice day everyone ya. Yeah? You too. you Thank you prof Okay thank you, prof, for thank, you. Thank, you okay, thank you everyone Thank you everyone Thank you so far thank you Alright I <laughs> to Alhamdulillah, <laughs> Alhamdulillah. <laughs> <laughs> oh, more. Okay. All right. okay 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 okay, okay. okay. okay.